Okey, kita kat depan laman mekanisasi dan otomasi. Kat sini ada harvesting machine, combine harvester. Yang dikata untuk jagung bijian. Brand kuota. Boleh harvest 4 hektar satu hari. Itu besar ni. Ni biasalah. Itu brand kuota. Bagus ni ini. Dia kecil sikit ya. Ada masih. Oh, bagus besar. Oh, sini besar. World Star. Hah? RM6 eh. Alright, banyak lagi. Ini kecil je. Ni. Star. Ini bagus ah, nenas. Hand type transplant. Ni pegang kat sini, pegang. Ha? Dia pegang kat sini. Oh, besar ni dia. Benda besar. Oh, yang sawah ni pakai ni. Ni daripada Kedah. Orang World Star Kedah. Okay.